Okey, terima kasih DJ Ima dan juga DJ NR Noriman. Hmm. Terima kasih kita ucapkan perkongsian hmm. yang sangat menarik. Hmm. Kalau anda rasa tak puas dengan apa perkongsian yang dibawakan oleh rakan kita di RTM FM, hmm. anda boleh terus saja ke RTM Clip. Betul-betul percuma. Okey, seterusnya topik selepas ini juga sangat menarik hmm. Munawar sebab apa kita tahu sepanjang perayaan ini bulan Syawal ini pasti ramai yang akan pulang ke kampung halaman dan akan meninggalkan rumah mereka. Hmm. Tapi apa yang lebih pentinglah keselamatan di rumah itu, terutama keselamatan elektrik dan juga gas. Ha, oh. Jadi sebelum kita nak perkenalkan tetamu kita hmm. Kita saksikan terlebih dahulu hmm. Apa kata orang ramai berkenaan dengan topik kita Untuk segmen seterusnya Setiap kali nak balik kampung kita kalau gas tu saya tak tak risau sangat. Yang risaunya elektrik sebab pernah jiran tepi rumah terbakar bunyi daripada fuse. Peti ke mati je, tak boleh tak berani. Nak nak kita balik kampung lama seminggu dua minggu, ha, mesti kena matikan. Kita takut dia syok mana-mana ke kan musim hujan ke apa kilat peti kita tak tahu. Yang jiran sebelah rumah tu dia pun tak tahu masa tu dia dia tak ada kat rumah semua tak ada dia pergi uh, klinik balik dia dah balik tu dah rentung saya pun tak tahu uh, Fuse dia tu rosak punca mari daripada TV rasanya pelak TV ha kalau nak cas phone mm um, sebelum 2 jam sebelum tidur tu cas phone awal-awal kalau nak tidur tu cabut terus dengan sisi utama dia Basic elektrik, pastikan semua switch tutup, lampu semua dah tutup. Lepas tu, um, kalau jadi orang yang terakhir, pastikan uh, ruang tamu pun tutup lah. -kon selalunya, kadang-kadang uh, kita tertekan timer tau. The timer aircon tu akan sentiasa terbuka. Saya pernah terjadi yang saya tak perasan yang aircon saya timer tu terbuka. TV punya plug saya akan uh, off sebab bila tak ada current, bila tiba-tiba datang current balik, Uh, potensi untuk meletup dekat dekat plat TV tu sebab direct masuk. Iyalah, semua kena tutup dulu lah. Paling penting termasuk itu uh, tapis saya mesin banyak orang mesin tapis saya tak tutup. Lain lagi satu ialah gas air dengan elektrik lah. Dan satu lagi peti ais lah kena tahu juga kadang-kadang kan tak ada elektrik kan apa berlaku macam tu. api saya tu kena tutup lah sebab takut kalau time tak ada air nanti dia kering ke panas ke bahaya juga kan. Sebab aku guna button gas saja so tak ni sangat lah dia ada store dia letak kat store lah. Kalau gas-gas biasa pun dah ada store kita letak kat store lah. Kita jarakkan lah dengan macam benda-benda yang mudah terbakar kan macam kain ke plastik ke tu kan. Hmm, tak guna apa kena takut tikus kan? Bahaya tikus lipas kan benda macam tu lagi bahaya tu. Kita dah start tu dah berbau tu so kita check lah dulu tengok apa yang kat mana dia bau dia punca dia tu dekat hos tu ke dekat kepala tu ke ada ada satu lagi dekat tabung tu dia ada satu getah kecil tu ha, mungkin getah tu pun berpunca juga tau cabut kepala gas dulu lepas tu kalau ada apa tu tingkap, buka semua tingkap, buka semua pintu dulu. Lepas itu, baru minta pertolongan dengan orang lain lah. Kita tak expert benda-benda macam ni kan. Hmm. Ha, itu dia pandangan orang ramai berkaitan dengan keselamatan gas dan juga elektrik ini. Hari ini kita nak berikan tumpuan kepada keselamatan gas supaya kalau kita balik ke kampung halaman hmm. nanti taklah kita tidur tak lena ha. memikirkan keselamatan rumah kan Munawar? Betul. Hmm. Jadi kita nak belajar banyak pada pagi ini untuk hmm. kita ketahui apa antara langkah-langkah keselamatan yang boleh kita ambil sebelum kita pulang ke kampung halaman. Jadi yeah. kita perkenalkan terlebih dahulu tetamu kita di studio pada pagi ini iaitu Insinyur Teknologi Samsudin Arsyad yang merupakan Timbalan Pengarah Unit Pasangan dan Peralatan Gas, Jabatan Kawal Selia Keselamatan Suruhanjaya Tenaga dan juga Insinyur Teknologis Muhammad Syahidan Hamzah yang merupakan penolong pengarah unit Pasangan dan Peralatan Gas, Jabatan Kawal Selia Keselamatan Suruhanjaya Tenaga. Assalamualaikum. Assalamualaikum Kalau kita boleh lihat eh, pandangan orang ramai tadi memang ramai yang risau sebenarnya sebab dalam tempoh kita bahaya raya ini sepatutnya kita dalam episod yang gembira tapi mungkin ada juga beberapa episod duka yang terjadi disebabkan oleh kemalangan ataupun kecelakaan dia akibat coil elektrik dan juga gas ini. Tapi sebelum kita nak masuk lebih lanjut mengenai topik kita pada hari ini, sedikit mukadimah berkaitan dengan Suruhanjaya Tenaga Silakan, tuan. Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, terima kasih uh, <coughs> puan Syafiqah dan Cik Munawar. Okey. Uh, suruhanjaya Tenaga ataupun singkatan dia Sur uh, ST uh, ditubuhkan di bawah uh, atas Suruhanjaya Tenaga pada tahun 2001 dan beroperasi sepenuhnya 2002. ST mengawal akta bekalan elektrik 1990, akta bekalan gas 1993, dan juga yang terkini akta kecekapan dan konservasi tenaga 2003. Jadi secara asasnya. Uh, ST bertanggungjawab uh, mengawal selia tenaga khususnya di industri pembekalan eh, elektrik dan uh, gas berpaip di Semenanjung dan juga Labuan mm -hmm. uh, Peranan uh, ST ini ada tiga Yang pertama, kawal selia ekonomi uh, Yang kedua adalah uh, Uh, kawal selia teknikal dan juga uh, kawal selia keselamatan. Ya, Tuan Syahidan ingin menambah? Okey, pertamanya Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, selamat pagi. Okey, sedikit tambahan uh, kepada apa yang dijelaskan oleh Cik Samsudin tadi. Uh, -huh. uh Jaya Tenaga uh, dalam menjalankan uh, fungsi sebagai badan kawal selia sektor tenaga, iaitu tenaga elektrik dan juga gas berpaip. Uh -huh. Suruhanjaya Jaya Tenaga bertanggungjawab dalam menguatkuasikan undang-undang dan juga peraturan-peraturan yang berkaitan dengan aktiviti uh, pembekalan elektrik dan juga gas berpaip. Selain itu, Suruhanjaya Tenaga juga berperanan dalam mempromosikan uh, industri tenaga dan memastikan bekalan elektrik dan gas berpaip uh, dalam keadaan yang mencukupi, hmm. selamat dan juga terjamin dari segi harga yang munasabah dan juga harga yang berpatutan. Hmm. Okay. Dan uh, satu lagi tanggungjawab yang berkait rapat dengan uh, tajuk atau topik kita yang bincangkan pada hari ini hmm. iaitu peranan ataupun tanggungjawab Surajaya Tenaga hmm. dalam mempromosikan dan juga menggalakkan penggunaan tenaga dengan sikap hmm. selamat dan juga melindungi pengguna daripada bahaya. Atas sebab inilah Surajaya Tenaga berada di sini hmm. dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia untuk berkongsi sedikit sebanyak tips-tips keselamatan kepada pengguna. Itu namanya menjelang musim perayaan. Saya kira ramai penonton kita yang ternanti-nanti tak sabar nak tahu tips-tips keselamatan musim perayaan ini. Kita bercakap berkenaan konteks musim perayaan ini. Ramai dalam kalangan kita semua warga kota yang pulang ke kampung halaman. Ada yang mungkin bercuti sampai seminggu. Jadi kita nak tahu juga apa peranan ST Suranjaya Tenaga ini dalam musim perayaan. Okay, uh, seperti yang uh, Cik Syahidan dan saya terangkan sebentar tadi, uh, antara skop kawasan ini adalah... Uh, berkaitan dengan keselamatan elektrik dan gas berpipe hmm. menurut statistik sejak tahun 2016 hmm. ada 14 kemalangan gas berpipe dilaporkan. Hmm. Jadi tujuh kes yang melibatkan 10 mangsa termasuk empat yang maut eh hmm. uh, ini termasuk dua kemalanganlah uh, di Permisdobi, dobi di di uh, di Jinjang dan juga uh, di Kelang uh, pada tahun 2018. Hmm. Jadi sempena uh, hari raya ni hari uh, fitri yang akan tiba dalam beberapa hari lagi uh, so pastikan uh, yang akan pulang bercuti ke kampung halaman tu membuat persiapan uh, a <coughs> Dan juga meraihkan hari raya Adi Fitri bersama keluarga hmm. uh, tercinta masing-masinglah. Eh. Jadi sekiranya aspek kesemata ni uh, diambil mudah, uh, adalah di kuateri ya uh, mana orang ramai akan terdedah ke, ke, kepada bahaya elektrik uh, dan juga gas berpaip ini uh, adalah uh, menjadi tanggungjawab uh, pihak ST untuk menyeru kepada uh, orang ramai Agar sensitif menggunakan keselamatan mengutamakan uh, keselamatan elektrik dan gas berpaip di musim perayaan ini. Okey menyentuh mengenai dobi pastinya dobi antara tempat yang mungkin akan ramai yang akan dikunjungi sebab ialah balik daripada kampung pastinya banyak baju-baju dan juga pakaian yang perlu dicuci tapi saya tertarik dengan apa yang dikongsikan oleh tuan sebentar tadi dan juga saya ingin kongsikan sekali lagi bersama dengan penonton baru-baru ini ada kes kebakaran di sebuah dobi di Johor Bahru yang melibatkan kecederaan kepada dua orang mangsa dia mungkin boleh berikan apakah di antara tips-tips keselamatan daripada pihak ST sendiri Okey, satu soalan yang agak menarik hmm. untuk saya uh, jelaskan. Hmm. Okey, saya percaya sebagai orang awam, hmm. di luar sana masih lagi ramai yang tidak cakna ataupun tidak tahu hmm. bagaimana uh, dobi layan diri hmm. beroperasi. So hari ini saya nak highlight uh, dan maklumkan bahawa dobi layan diri beroperasi menggunakan sistem gas berpaip hmm. iaitu gas petroleum cecair yang biasanya kita guna memasak di rumah tu oh. untuk mengeringkan pakaian. Ah yeah. itu mungkin ramai tak tahu. Oh okay. yang dryer okey. Yes, okay. Uh, okay. Uh, menyentuh kepada isu kebakaran uh -huh. yang berlaku di Johor Bahru uh -huh. pada dua minggu lepas uh -huh. minggu lepas. Okay. Surat Jaya Tenaga telah menerima laporan berkaitan dengan kejadian tersebut dan telah menjalankan siasatan terperinci. Hmm. Dan tujuan menjalankan siasatan adalah untuk mencari punca sebenar hmm. berlakunya kebakaran, sama ada punca yang bergezber pipe ataupun punca-punca lain. Hmm. Okay. Menjelang musim perayaan nanti, mungkin minggu, minggu hadapan, hmm. kan, semua akan balik kampung. Ya. Kemungkinan penggunaan uh, dobi lain diri akan meningkat. Hmm. So hari ini saya ambil kesempatan ini untuk berkongsi beberapa tips berkaitan dengan keselamatan penggunaan lobby layan diri. Okey, yang pertamanya sebelum kita gunakan dobi layan diri, kita kena pastikan terlebih dahulu premis dobi layan diri itu mempunyai kelulusan daripada suruhanjaya tenaga. Macam mana kita nak tahu ada kelulusan tu tuan? Okey, itu satu soalan yang bagus. Okey, kalau kita nak tahu bagaimana ke dobi itu ada kelulusan ataupun tidak? Kebiasaannya dobi yang kami luluskan untuk beroperasi dia akan tampal satu perakuan kelulusan. Uh -huh. Kelulusan untuk mengoperasi iaitu kita panggil ATO approved to install dan juga mempunyai lesen daripada Senaja Tenaga. Uh -huh. Okey itu tips yang pertama. Okey okay. yang kedua, kalaulah seandainya kita sedang menggunakan uh, dobi lain tadi, sama uh -huh. ada membasuh pakaian ataupun mengeringkan pakaian. Tiba-tiba hmm. kita terbau hmm. bau gas, terhidu bau gas. Hmm. Terhidu bau gas, langkah yang tepat untuk kita ambil adalah segera keluar daripada kawasan tersebut dan sebaiknya kita hubungi nombor yang tertera pada premis tersebut hmm. ataupun kita hubungi polis atau bomba untuk bantuan kecemasan. Ah, atau sekiranya berlakulah. And then uh, a keselamatan juga, pengguna tidak boleh merokok di dalam dobi yang diri. Kan apa hmm. situ ada punca punca gas ada hmm. anda kata berlaku kebakaran ada yang punca nyala dia boleh menyebabkan a uh, letupan eh. Uh. Hmm. Okey right. Dan uh, satu lagi penggunaan telefon bimbit. Oh, okay, penggunaan telefon bimbit dia seakan saya dengan uh, stesen minyak eh, stesen oh, petrol, okay. stesen. Okey. Dia juga tidak digalakkan digunakan berhampiran dengan pengering ataupun oh. berhampiran dengan stok gas. Lah. Hmm. Okey, yang ni uh, saya kongsikan satu lagi. Tips yang saya ingat mungkin orang terlepas pandang hmm. ataupun orang hanya pandang intinglah. Uh -huh. Okey, dobi layan diri hanya perlu digunakan untuk membasuh ataupun mencuci pakaian dan mengeringkan pakaian. Uh -huh. Ini tidak boleh dijadikan tempat bersantai hmm. ataupun berkumpul beramai-ramai. Sekarang ni kalau okay. kita tengok, ramai yang datang bawa adik keluarga, ada yeah. playground, itu sebenarnya kita mendedahkan diri kita kepada risiko hmm. kerana di situ ada satu perpasangan gas yang sekiranya berlaku kebocoran, dia boleh membawa kepada kebakaran. Okey. Okey. Ini sebab ramai nak guna Wi-Fi ni. Yeah, yeah. <laughs> Betul. Wi-Fi duduk percuma kan. lagi dekat dobi lain diri. Ha. Lagi-lagi sekarang ni... memang jadi kebiasaan kita yeah. kan. Kalau kita nak pergi basuh pakaian ke apa, ha. kita memang akan duduk situ main telefon. Betul yeah. sebab lama kan ha. nak menunggu. Oh. Okey, selain itu tuan, kita nak berbicara juga berkenaan gas memasak. Ah, ha. ini ha. juga hmm. satu kerisauan masyarakat sebab kita yeah. sering kali kadang-kadang kita dengar di media sosial, kita lihat ada kes-kes berkaitan uh, gas uh, dapur gas ni meletup lah. Dan bagaimana tips-tips -tip keselamatan yang perlu kita ambil sebelum kita nak pulang kampung halaman ni, Tuan? Okey, memang kata musim perayaan ni mungkin sibuklah hmm. menyediakan juadah hari raya ataupun kuih raya dan sebagainya. Jadi pihak kami ingin berkongsikan tip-tip berkenaan dengan dapur gas ni. Pertama sekali, kena tengok dapur tu sendiri mempunyai label keselamatan ST Sirim. Hmm. Cuba kalau tengok kat belakang tu lah kalau uh, belakang apa belakang dapur tu biasanya yang akan ada eh tu yang pertama uh, apa tu uh, yang kedua peka kewujudan uh, bau gas ni kalau ada bau gas apa semua kan uh, cuba tengok dulu eh ada bau gas mungkin ada kebocoran hmm. uh, lepas tu mengadakan bukan uh, pengudaraan eh, Cukupnya kan buka tingkap buka hmm. pintu eh jaga ni okey uh, selain daripada tu kalau kita macam ada uh, terbau gas eh so sila terus buka buka orang kata pintu tingkap mana dia bagi pengudaraan tu seelok-eloknya lepas tu yang seterusnya jangan buka switch elektrik ah dia menyebabkan macam dia akan initiate ataupun spark hmm. eh untuk letupan ataupun kebakaran gas ni yang seterusnya jangan bawa peralatan ataupun yang boleh menyebabkan spark eh Ha, contoh macam apa tu light apa semua kan ah ha, tu tak boleh oh. ha, itu contoh eh ha. okey satu lagi uh, cuba cari ke, kebocoran itulah kalau kalau bolehlah ha. um, dengan menggunakan buih sabun uh. ha. ataupun uh, ada dijual ah ha, uh, macam gas detector ha pengesan alat kebocoran okey uh, yang seterusnya uh, kalau memasak tu Tidaklah ja, uh, orang kata kena tunggu ha? jangan tinggalkan hmm. ha? ada setengah kadang-kadang dia masak hmm. uh, and then dia dia akan pergi mana-mana ah, mungkin kita ha, kena multi task ah ha, multi task kan oh, tak kita tak semua kena masak lama-lama yeah, ni betul Kendang macam semua. betul lah masak-masak tu kejap lari pergi cuci manalah kata kan cuci depan lah mop depan lah tu tak boleh kena concentrate dekat-dekat masa memasak tu okey uh, seterusnya uh, kena tutup lah injap contoh dia kalau balik kampung ataupun pergi beraya ke ke rumah jiran-jiran. Nah, -jiran. ha, tu yang pentinglah kena tutup uh, injap. Uh, dan akhir sekali, kalau misalkan ter, uh, kalau ada uh, perbaikan, ha, kena hubungi uh, kontraktor yang berdaftar dengan Suruhanjaya Tenaga. Hmm. Ah. Mungkin untuk yang terakhir, kalau tadi kita kongsikan kes berkaitan dengan dobi di Johor Bahru, ini juga ada satu kes yang tular baru-baru ini di mana alat memasak steamboat telah meletup di sebuah kedai makan dan telah mengakibatkan kecederaan kepada empat sekeluarga. Ini sangat tular eh, di media sosial baru-baru ini. Jadi adakah alat memasak seperti ini di bawah seliaan ST ataupun bagaimana? Okey, uh, kami amat bersimpati dengan kejadian yang berlaku. Walau bagaimanapun, uh, alat memasak steamboat <tuk> adalah di luar bidang kuasa Suranjaya Tenaga. Suranjaya Tenaga hanya mengawal selia uh, sistem gas berpaip iaitu sistem uh, yang menggunakan gas petroleum cecair hmm. ataupun uh, gas asli iaitu NG lah. Kira okay. okay, walaupun bagaimanapun uh, kami menyarankan uh, agak orang ramai yang berkunjung ke restoran atau ke kedai makan yang menggunakan uh, peralatan uh, dapur gas yang uh, portable ni, hmm. kan? supaya berhati-hati dan mengambil langkah-langkah keselamatan supaya hmm. kita tak nak perkara yang sama berulang. Hmm, okay. betul itu antara tips-tips penting yang kita sampaikan kepada anda. Yeah. Saya kira untuk anda mengetahui dengan lebih lanjut lagi anda boleh terus saja ke laman Sound Science Jaya Tenaga. Banyak mm. saya saya perkongsian dengan yeah. tips-tips keselamatan khususnya menjelang musim perayaan. Apa pun, kita nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tamu kita iaitu Insinyur Teknologi Syamsuddin Alshad dan juga Insinyur Teknologi Muhammad Syahid dan Hamzah, kedua-duanya daripada Jabatan Kawal Selia Keselamatan Suran Jaya Tenaga. Terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih. Sekali lagi kita ingatkan kalau pergi ke Dobi jangan main handphone Aha. jangan hisap rokok Aha. keluar keluar daripada topik tersebut ah ha, okay? Okay, seterusnya daripada topik ini kita nak terus sahaja ke marhaban ya ramadan jadi untuk hari ini agar ramadanmu lebih bermakna jadi sama-sama kita saksikan